Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat menu hari raya, iaitu nasi ujang panas ataupun dekat kampung aku orang panggil hot rain rice. Jom kita start. Okay, first ambil 4 cawan beras basmati, basuh siap-siap, lepas tu rendam dengan air dalam setengah jam. Okay, lepas tu kita cairkan 3 sudu minyak sapi, kat supermarket ada jual. Lepas tu tumis 1 kulit kayu manis, 3 bunga lawang, 3 buah pelaga, 3 bunga cengkeh. Lepas tu masukkan 1 biji bawang merah saiz besar, 3 ulas bawang putih and halia sebesar ibu jari. Kacau jap, baru korang masukkan 2 helai daun pandan untuk bagi dia extra wangi lah. Lepas tu baru masukkan 1 cawan susu cair dalam tin tu. Cawan ni cawan sama aku guna untuk sekat beras tadi lah. Lepas tu masukkan 1 cube pati ayam, 1/3 sudu garam dengan 1 sudu gula. Lepas tu kacau-kacau, siap kita punya kuah ni. So beras yang rendam tadi korang tapis dulu. Lepas tu baru korang masukkan 5 cawan air and then masukkan kuah yang kita dah buat tadi lah. So basically ratio dia 4 cawan beras basmati, 5 cawan air, 1 cawan susu cair dalam kuah kita buat tadi tu lah. Tu siap lah. Korang masak je, korang akan dapat nasi yang perfect. Tak keras, tak lembik, extra fluffy, memang sedap. Lepas tu yang ni aku buang kerepak rata daun pandan semua tu. Lepas tu baru letakkan pewarna korang renjis kat atas. Kita guna merah, kuning, hijau. Lepas tu tutup balik periuk nasi tu dalam 15 minit. Barulah buka. Ini jadilah rupa dia macam ni. Aku tak tahu bahasa kamus dewan orang guna apa nak leraikan nasi ni. Tapi kat kampung aku biasa panggil kuih lah. Kuih-kuih nasi tu bagi dia lerai. Lepas tu siaplah boleh makan. Yang ni sedap kalau makan dengan ayam masak merah sebenarnya. So aku dah shoot menu apa ayam masak merah ni. Esok aku akan upload. So nasi kita buat hari ni, ayam kita buat esok. Lepas tu boleh try untuk air raya. Nanti jangan malu, jangan segan. Selamat mencuba.